128 skin. Mari kita tengok dia punya album. Album tak ada. Battlefield, oh 6. 62 kira okey lah. MVP kalah 4. Macam ni, macam susah je MVP dia. Lah, MVP ni ada. Ni kenapa ada tengah-tengah ni? Ni ke tengah-tengah tak boleh ni tengah-tengah ni. Tengah-tengah tak boleh silver dik. Dia kena berturut-turut. MVP, MVP, MVP. Kalau tengah-tengah ni kira tak boleh dik. Itu tak valid dia. Lepas tu nak victory, victory, victory. Aduh, susahlah macam ni nak dapat. Penatlah korang-korang ni memang jenis main tak boleh MVP korang.